kenali perawat anda ataupun kenali bomoh yang nak merawat diri anda insyaAllah okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil amyai wal musalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Jadi Alhamdulillah Selamat petang saya ucapkan kepada semua Semoga anda semua di dalam rahmati Allah Alhamdulillah rahmat Allah Dan diberikan kesembuhan dan kesihatan yang baik insyaAllah Jadi hari ini saya buat live ni kita nak berbincang saya nak menerangkan aa, bagaimana tuan-tuan nak mengenali perawat ataupun bomoh yang merawat aa, pesakit ha, di keluarga, di dalam keluarga kamu ke ataupun aa, diri kamu sendiri ha, jadi kita akan terangkan bagaimana kita nak menilai ha, seorang perawat tu seorang bomoh ni betul ataupun tak tidak dan jangan cepat kita menghukum kita nampak pelik sikit pakaian kita nak menghukum dia kufarat syirik ha, itu tak boleh ha, itu tak boleh itu tidak dianjurkan ah ha, dalam dalam apa hukum-hukum Islam pun sendiri tak dianjurkan untuk kita cepat menghukum orang sebelum kita menilai dia insya-Allah. Salam Assalamualaikum Waalaikumsalam kepada semua ha, yang memberi salam kepada saya. Jadi alhamdulillah insya-Allah ah ha, minta tuan-tuan tolong -tuan, tuan -tuan, share live ni semoga bermanfaat kepada semua seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi <tuh> Assalamualaikum untuk sengah undi mana tahu ni ha, Jadi hati-hatilah Kalau ni macam-macam keluar ni dekat-dekat nak mundi ni ha, Tuan-tuan boleh tengok lah Semua pakat dapat minyak free Berah free ha, Dia lima tahun sekali ha, Ini pun satu fenomena Hantu-hantu berkeliran ha, Jadi jangan cepat mudah tertipu lah ha, Kita undi lah yang betul InsyaAllah ha, Yang mana membawa kita kepada agama Islam Bawa kepada kesejahteraan bawa kepada masyarakat ha? bawa memberi ha? membantu uh, rakyat marhain insya-Allah kita sokong yang mana yang baik insya-Allah dia tidak fanatik pada satu parti politik okey politik sikitlah ha okey ni masuklah dalam kita nak mengenali uh, perawat ni insya-Allah jadi insya-Allah tuan-tuan Tuan-tuan nak kenal perawat ni tuan-tuan pertama sekali bukalah dengan pakaian dia kan ha? dengan watak dia kadang-kadang tengok dia tu macam Ah, tak pakai Pihak orang kena dia merawat je Kan? Ah, jadi kita senang kita nak judge orang ni. Uish, ah, ni syirik ni. Oh ah, ni kurafat. Ah, ni tak boleh. No? Ah, kita kena tengok apa tuan-tuan kena faham. Bagaimana tuan-tuan nak merawat seorang tu. Nak pi jumpa bomo ke, nak jumpa ustaz ke, nak jumpa perawat ke, pawang ke, apa sekalipun pun tuan-tuan. Tuan-tuan kena kenal dia ni siapa dia. Terima kasih yang berkata tu. Ha? No? Kenal dia macam mana? Nak kenal dia, kita tengok cara dia merawat macam mana. Pertama sekali. Pertama cara dia merawat yang kita perlu dengar adalah bacaannya. Bacaannya jelas dengan Quran, bacaannya jelas dengan doa-doa. Tak kira baca dia baca doa dalam bahasa Melayu pun tak kisah. Jadi jelas bacaan dia tu contoh bismillahirrahmanirrahim ya Allah ya Tuhanku. Kau yang Maha Pengampun, kau yang Maha Pencipta, kau yang Maha Penyembuh. Sembuhkanlah pesakit ini, keluarkanlah segala benda-benda apa dalam tubuh badan ini. Ah, itu jelas. Ya, bacaan yang jelas tak kira dia bahasa Arab ke, dia bahasa Melayu ke, dia nak jampi ni jampi yang mana jampi yang tidak ada syirik pada Allah Taala. Ha kena faham tu. Kan ha, kadang-kadang kita dengar he he ni kita dah jah dah oi tak betul ni. Dak kadang-kadang bahasa tu. Ha, bahasa tu dia tak sama tuan-tuan. Setengah orang kampung dia mengaji memang tok guru dia Jawa dia baca Jawa. Ha, tapi dalam bacaan dia tu tidak ada mengenai kesyirikan. Itu dibolehkan. Tidak ada bermasalah tuan-tuan. Tu. Yang tak boleh panggil jin ke, panggil hey, syaitan iblis ke, mai tolong tu, tu tak boleh lah. Yang kedua tu kena lihat Tadi dari segi bacaan Dari segi jelasnya bacaan dia Tak kisah dia baca Quran ke Dia baca doa ke Hatta bahasa Melayu sekali pun Hatta apa sekali tuan tuan Yang penting tidak ada kesyirikan no? ha, Itu tuan kena faham Yang kedua Cara dia merawat Terutamanya seorang perawat lelaki nak merawat Wanita Bagaimana dia nak merawat Pertama sekali mestilah tutup aurat Wanita tu. Yang kedua perawat tu tak boleh lah sentuh di tempat-tempat sulit. Nak sentuh wanita ni pun. Ha, ni tuan-tuan kena ambil, ambil take point. Banyak yang berlaku hari ni. ah ha? banyak yang berlaku hari ni. Yang banyak yang kes ha, cabul lah. Merabar lah. kes khaluat lah macam-macam ni pasai ni. Pasal ni. Pasal nombor dua ni. Point penting ni. No. Waalaikumsalam yang beri salam. Okay. Dia merawat perempuan tu kita nak tahu macam mana dia nak merawat perempuan tu. Pertama sekali mestilah ha? perawat tu dia akan bagi. Dia panggil suruh seorang yang mukhrim ataupun peneman bagi seorang perempuan tu. Tak kisahlah suami dia ke kalau dia tak kahwin kena mukmin bapak dia ke abang dia ke yang mukhrim kena ada. Yang kedua wanita tu mesti tutup aurat dengan elok. Nak merawat ni. Yang ketiga perawat ni dia tak boleh sentuh. Dia tak boleh sentuh bahagian-bahagian tempat dia sulit. Hatta badan dia sekali pun nak sentuh perlu ada lapit. Walaupun dia tak pakai sarung tangan, yang walaupun seorang perawat dia tak pakai sarung tangan, jangan judge pula oh, sarung tangan. Mesti buat tak pakai sarung tangan. Dak, sarung tangan ni tebal mana saya saya tanya tuan-tuan. Ni sarung tangan ni nipis. Tahu tak? Hak pakai tu nipis kalau sentuh tu berasa juga bad badan perempuan tu. Dia macam mana yang kata syar'i tu? Ha? Yang kata ikut panduan garis syar'i tu sentuh badan perempuan tu tak berasa badan dia. Tak berasa bentuk badan dia. Contoh, walaupun dia tak pakai sarung tangan, dia ambil kain tebal macam ni. Saya tunjuk. Okey. Kita lapik eh, ni, ni tebal tak? Tebal kan? Okey. Kita ni contoh ni badan perempuan lah. Ha ni badan perempuan lah. Tangan tangan saya ni badan perempuan. Okey. Dia letak situ. Dia letak tangan dia ni. ni, ni tangan perawat. Ni letak macam ni. Okey, dia baca dia ruqyah di tengah belakang badan. Ini dibolehkan. Tengok tebal mana? Tebal tak? Tebal kan? Kalau dia pakai sarung tangan, nipis tak? Sarung tangan lebih kurang sangat. Nipis lah. Tentu lah. lah. Ni. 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 Sorong tangan dia nipis ni lah. Ya. Ha, selain ni. Saya tunjuk tuan ni. Nipis ni saja. No? Nipis. Okey ni tangan saya. Saya pakai. Ya. Contoh sorong tangan. Ha, ni sorong tangan. Saya sentuh dia. Sorong badan buah tu. Berasal lah, ni. Berasa ni. Ni berasa lekuk-lekuk ni semua ni. Ini tak boleh. Ha, contoh kain sejadah. Ha, itu betul Ni ni tak boleh ni. No? Bukul salam je Farizwan. Ha, ni tak boleh. Berasa ni. Berasa ni, berasa, ni sebab apa tak boleh takut-takut naikkan, takut menaikkan nafsu seorang perawat tu, mana tak boleh lah. Bila naik satu nafsu, nak merawat seorang wanita tu, apa yang dia nak baca, nak baca Quran lagi? Tak boleh lah tuan. Dia merapu lah. Sebab tu saya kadang-kadang ada juga perawat-perawat yang -perawat baru-baru ni, dia tunjuk sempoi ni, dia kata, oh, sempoi untuk tak pakai, tak pakai sarung tangan, tak boleh lah lagu tu ni, nak abang dia. Han pakai sarung tangan, tak tentu tebal lagi. Aku tak pakai sarung tangan, pertama aku tak tak suka berpeluh dalam tangan aku. Yang kedua, Aku pakai kain. Lebih tebal daripada sarung tangan lagi. Tak sentuh perempuan tu. Nyo. Tebal ni. Tak rasa apa badan dia. Rasa kain saja Itu baru betul. Ha? Walaupun dia pakai sarung tangan ke. Apa pun tuan-tuan. Pastikan dia nak sentuh badan kita. Perlu ada lapik. Kalau dulu. Syekh-syekh kita dulu-dulu. Dia -dulu, pun gunakan buku tuan-tuan. Ha, petok buku tu eh. Lagi tebal. Ha, lagi senang. Tak rasa tu badan perempuan tu. Syarat sahaja. Itu semua kaedah sahaja tuan-tuan. Nak sentuh-sentuh ni, sentuh, hembusan, ini semua antara satu bentuk kaedah untuk kita merawat seorang pesakit tu. Kita berubat, kita tiup. Ada tiupan yang kuat. Ada tiupan yang slow. Slow ni maknanya kita nak merawat. Hembusan yang kuat ni untuk kita menghalau segala jin-jin tu. Ha, kita walaupun kita buat gerak tangan ni, ni semua makrifat ni kita duk makrifat. Ya Allah aku nak tarik jin-jin ni. Allahu akbar. Ha, kita tarik. Itu makrifat. Ha, bukan setengah orang kata, oh ni tak boleh ni, ni cakra lah apa. Dah, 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 Ni bukan pasal cakra, tak cakra kan. Ini teknik. Ha, ini teknik. Jadi, jangan kita cepat menghukum orang. Ha, kepada perawat-perawat yang baru naik ni. Ada juga saya tengok ada. Minta maaf saya terpaksa cakap juga. Ha, perawat-perawat yang baru ni. Aku nak ni dia hebat dah. Dia seorang lah perawat yang betul. -betul. Orang lain semua terperawat betul, betul Dia duduk hentam dalam Facebook dia. Ha, dia duduk hentam dah. Ingat tau. No. Ha. Hang buat lah secara rawat rasa betul, betul. Tapi jangan duduk hentam orang, orang sangat. Jangan cepat menghukum orang tu tak betul. -betul. Orang ni tak betul. -betul. Yang ketiga juga tuan-tuan. Dah habis dah bab bahagian kita nak tengok sentuh wanita apa semua tuan-tuan. Kan. -tuan. Ha, yang ketiga seorang perawat ni dia takkan cakap buruk perawat yang lain. Yang saya nak beritahu. Dan juga pesakit kadang-kadang dia merawat dah kat A. Eh, dia main cerita ni saya berubat dah kat A eh, ni pun tak sentap. Seorang so, perawat dia kena beritahu sembuh bukan kepada yang A. Sembuh bukan pada saya. Sembuh pada Allah. Mungkin serasi ataupun tidak sahaja. Ha? ha mungkin serasi ataupun tidak sahaja. Ada juga perawat ni suka cerita buruk. Perawat yang lain. Ha, ni kena hati-hati. Ini semua tuan-tuan jauh lah. Minta tuan-tuan tolong jauh lah. Ha, duk pergi cerita. Ah, ha, oh, perawat tu tak betul, perawat tu buat kerja tak betul. Tuan-tuan saya minta ni semua perawat yang mendatangkan fitnah. Saya nak bagi tahu ni. Dia nak merawat orang tapi dia juga mendatangkan fitnah kepada orang lain. Kita jangan merawat orang macam tu tuan-tuan. Orang yang boleh mendatangkan fitnah kepada kita, nak cerita ilmu dia saja betul, orang ni ilmu orang lain tak betul, tak usah tuan-tuan. Itu semua merepek, merapu tuan -tuan. Ha? itu semua nak tunjuk diri dia bagus. Ha? Acah gut-gut dia. Ha? Tak ada apa pun. Ha, tak payahlah saya tak payah bagi tahu lah siapa dia tuan-tuan. Ha, tak payah bagi tahu lah. Ha, dia akan makan cili dia akan berasa pedas dia. Ha, dia makan lebih sikit cili tu ha, boleh berdarah mulut dia. Ha, tu saya bagi tahu. Cari tebu hitam potong ha, Kiki. Tok Kiki ni antara merawat perawat juga cara tradisional dan kita tengok dia cara dia merawat mungkin dia pelak pada saya sikit tapi betul cara dia merawat Tok Kiki ni. Kan? Ha, Tok Kiki ni ha, tu tu Tok Kiki tu ada yang, yang komen tu. Ha. Dia saya tengok dia cara dia merawat. Kita ni contoh saya duk berkawan dengan perawat ni tok bomo pun saya berkawan lah. Ha, tok bomo santau pun saya berkawan. Tak biasa saya pergi kata oi hang ni dah, Dia ada cara kita nak berkawan dengan orang, ada cara kita nak merubah orang. Bukan kita hentam orang. Dak tu cara salah. Kan? jadi kena hati-hati tuan-tuan. Ha, dalam bab saya dah beritahu tuan-tuan pertama sekali bacaan yang perlu jelas. Yang kedua cara dia dengan wanita, yang ketiga, jangan tengok perawat yang suka duk kata orang tu tak betul, orang tu tak betul. Janganlah tuan-tuan. Dan juga tengoklah perawat ni kalau duk suka tuduh orang. Nah, merawat ni dia kata ni buatan orang. Okey. Pesakit dia akan tanya. Siapa ni? Siapa yang buat saya? Hai, ni. Sepupu hang juga ni. Sepupu hang mana? Ada sepupu hang tu hak gelap-gelap sikit hak ni ni. Tak boleh tuan-tuan. Ha, merawat cerita orang ni buat, orang ni buat itu menipu. Tapi kalau dia hanya cerita, okey. Ini saya rasa ni macam orang kalangan-kalangan dekat dengan tuan-tuan ni. -tuan. Siapa dia? Dia sakit kata siapa? Oh, bipilah. Siapa pun tak apa, hati-hati saja. Dia akan kata, oh, terkena beritahu baru saya nak beri hati-hati. Tak payah beritahu. Kamu kena hati-hati saja di kalangan orang, orang dekat kamu. supaya kamu berjaga-jaga. Kadang-kadang dia sebut, tok, orang tahu apa perawat ni dia sebut macam tu. Supaya orang oh, pesakit ni dia berjaga-jaga dengan orang sekeliling dia. Sebab orang yang nak buat santau ni, Orang nak kianat ni, dia bukan orang jauh-jauh. Kebanyakannya berlaku adalah orang yang sekeliling kita. Orang yang dekat kita. Orang yang tahu ha, tindak tanda apa. Ha, kita punya jalan kita. Dia tahu rumah kita. Dia tahu tindak tanduk kita macam mana. Jalan keluar kita, jalan masuk kita. Ha, jadi, itu saya nak beritahu. Macam mana Ustaz Kazim selalu cerita dalam live dia. Ha, orang yang buat kat dia tu bukan orang jauh. Orang yang buat kat dia live-live tu bekerja dengan dia. Ha, sampai tahap tu, sampai yang mengaku kan jadi benda macam ni tuan-tuan memang selalunya yang duk buat sihir ni duk kacau kita ni orang yang bercampur dengan kita orang yang duk sekeliling kita ni dia tahu lah oh dia hati sakit tuan hati dia tak berapa senang dia tengok kita lebih kita lebih sikit pada dia ni dia rasa tak berapa senang dan tuan-tuan saya nak beritahu hasad dengki ni dia melampaui batas jangan kita ngapa oi dia ni bagus takkan dia sanggup buat aku jangan sebab tu kita perlu ada satu prinsip berhati-hati ha, dalam kita berkawan dalam kita bercampur ni kita kena ada prinsip satu berhati-hati tuan-tuan jangan kita memberi kepercayaan kepada semua orang seratus peratus sebab apa kita tak tahu orang tu dia percaya kita seratus peratus ataupun tidak nah, ni saya nak beritahu tuan-tuan ha? ha? yang keempat tadi hati-hati yang bomo ataupun perawat yang suka menuduh-nuduh orang ha, ataupun buat lakaran gambar kita nampak Uish seolah-olah kawan kita itu semua bahaya hati-hati tuan-tuan benda-benda yang boleh mendatangkan fitnah kena hati-hati. Okey, kelima. Perawat ni dia nak merawat, dia nak pakai benda apa-apa. Ha, kita kena tahu. Sagi jangan dia dia ambil satu kayu ya. Eh? Ah, oh, syiriklah. Nampak dia pakai kayu lah. Dok. Perantaraan. Mak itu dia namakan perantaraan asbab untuk sentuh pesakit. Mungkin dia boleh pegang besi, mungkin dia boleh pegang kerih. Tak ada masalah untuk selagi dia tak syirik kepada Allah Taala. Ha, ah, jangan dia pergi minta wahai kerih, hazimat sembuhlah pesak sembuhkanlah pesakit ini dengan kehendakmu wahai keris azimah itu syirik terang-terangan. selagi dia pakai keris dia kata ya Allah ya Tuhanku sembuhkanlah penyakit ini ya Allah aku tikam jin-jin dalam tubuh badan ini ya Allah aku tikam segala jin-jin yang duk sihir dalam tubuh badan ini ya Allah dia guna keris. Boleh tak boleh? Boleh tak ada masalah. Dia tak kata dia syirik pada Allah Taala. Dia nak pakai keris ke dia nak pakai pistol ayak ke dia nak pakai pistol Fire, fire, tu, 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 tu. Saya duk tengok juga tuan-tuan tok guru tu. No. Ha yang tok guru duk merawat tu nama apa ustaz apa saya tak tahu. Ha dia duk kata fire fire ramai orang kecam dia. Ramai orang hina dia. Sebenarnya tuan-tuan. Dia nak nak tunjuk di situ bahawasanya satu benda pun tak ada kuasa tuan-tuan. Kita ni cepat menghukum. Kalau tuan-tuan tengok balik dari segi apa dia buat rawatan tu, dia nak cerita bahawasanya benda-benda ni tak ada apa, -apa power langsung. Hatta dia boleh pakai apa saja Pistol mainan pun dia boleh pakai Dia boleh pakai gelif tumbuk pun boleh pakai Apa dia nak pakai pun boleh Yang nak bagi sembuh Yang nak bagi Satu benda tu keluar Bukannya benda tu Bukan itu Itikot perawat ni cukup penting Itikot perawat ni tuan-tuan Jangan mudah tuan-tuan Perawat ni Dia ni cukup bahaya Saya nak beritahu. dah Sebab tu Orang nak jadi perawat ni Tauhid dia mau kuat Tauhid dia tak kuat Dia tergelincang tuan-tuan Dia senang ditipu oleh jin setai beli ni Ah ha, dia pegang satu kayu mana ke, dia pemik kat gunung jerai, duduk pegang. Sembuh. Dia akan berubah. Baik Ni kayu ni satu macam yang ni berubah ni. Habis, habis, habis. Bila mai satu perasaan macam tu ya, seorang perawat tu dia kena istighfar lah. Astagfirullahalazim astaghfirullah. Ah ha, tapi kalau dia kata, "Wih, aku pakai kayu ni lima orang tahu, keluar santau ni." Ha, habis lah ah Ha, habis lah tuan, habis. tu kita betul tengok kesian tengok perawat tu kena kecam. Hanya perawat-perawat yang jangan tahu yang merawat tu. Ya betul Tok Kiki, you know. Ha. Kan? Kita tengok orang ada dia main, dia mai satu tahap tu dia pegang mana saya Pegang tasbih ah. Ha? Ya? Ni, tasbih ni. Auzubillah Allahu akbar. Tiba, pum. Keluar paku, keluar apa? 10 orang tu berubat pakai tasbih ni, dia jadi itiqad dah. Allah. Tasbih ni satu macam ya, ni. Habis ya. Allah. Habis ya, dia punya tauhid ni. Ya? Ni tak apa ni. Ni perantaraan saja ni nak zikir pada Allah ni. Ni sebab asbab ni. nak zikir ni. Ha, takut terlupa kau nak zikir Allah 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 tak apa power apa tak ada. Mungkin ada khasiat dia. Khasiat dia tu ada. Khasiat ni jadi pokok apa pun ada. Pokok strawberry pun ada khasiat dia. Ha, tak kisah tu tak. Pokok apa sekali yang Allah tak jadi dalam muka bumi ni. Buah apa yang Allah tak jadi. Tumbuh-tumbuhan yang Allah tak jadi semua ada khasiat dia sendiri. Ha, buah strawberry pun, walaupun sedap nak makan api naikkan dia ada khasiat dah sini, ada vitamin C. Kita tak boleh nak nafikan ha, Tasbih ni buat dengan kayu ni, tak ada khasiat dia, dia ada khasiat dia. Ha, batu cincin ni, dia buat batu limau ni, ha, dia ada khasiat dia sendiri. Khasiat dia sahaja tuan-tuan. Bukan suruh pergi percaya kat batu cincin, bukan suruh pergi percaya kat tasbih, bukan suruh pergi percaya kat kayu. Tak, tak suruh pergi percaya pun. Sopo penedor kita makan, bismillahirrahmanirrahim pun telah penedor, Ha, contoh kita makan ubat apa-apa lah. -apa ha, kita makan ubat apa-apa ni kita makan. Sembuh demam. Takkan kita nak kata penedor tu yang menyembuhkan. Syirik pada Allah Ta'ala. Tak. Bukan penedor tu. Ha, sebab pada penedor tu. Tak ada kesembuhan atas penedor tu pun. Nak sembuh Allah Ta'ala. Bukan kita. Salam dari kot dia untuk. Apa kau tahu. Hmm, masuk dah. Pelik-pelik. Ada kawasan tertentu yang Allah Taala ciptakan yang betul itu, so, no? ha, jadi itu saya nak beritahu. Ha, no? saya ada tengok jugalah ha, satu Facebook ni, saya tak mau sebut nama apa. Perawat muda ni dia duk hentam perawat-perawat yang lain. Oh, kononnya perawat yang lain tak ikut syariah. Ha, kononnya perawat lain tak ikut spek dia. Ni spek hang ni nak beritahu. Spek mata pun dia ada macam-macam spek tu. Ha, nak beritahu. Ada spek kali hitam, ada spek dia macam-macam. Cermi pun macam-macam. Ikut atas orang tu mengaji dengan siapa lah Jangan rasa Tok Guru Hang sejak seorang betul Jangan hang rasa Hang mengaji tu yang betul Kan orang lain pun mengaji juga no? Orang lain pun tak syirik pada Allah Ta'ala juga Haan, Jangan berasa diri kita tu betul sangat ha, Duk cerita orang ni buat tak betul Orang ni buat tak betul Itu semua tuan-tuan Tinggalkan perawat-perawat macam tu tuan-tuan Perawat yang boleh mendatangkan fitnah kepada orang lain pula ni Dia sendiri mendatangkan fitnah kepada orang lain Kita nak pergi merawat dengan dia macam mana Perawat yang baik ni tuan-tuan dia tak cakap lah orang. Saya ni tuan-tuan orang duk main cerita macam macam Berubat dengan orang ni saya kata tak apa. Jangan duk cerita sekejap lagi, hang berubat dengan aku orang ni sekejap lagi, tak sembuh. Hampir cerita pula berubat duk singa pun tak ada apa. Memang aku tak ada apa. Aku bukan penyembuh. Penyembuh Allah Ta'ala tu. Diri tu mau betul dulu. Ha? Diri tak betul duk pergi carilah seribu orang perawat pun tak jadi juga. Yang nak sembuh Allah Ta'ala bukan perawat tu. Bukan hebat tak mana pun. Sayang ni tak hebat aku mungkin tuan-tuan hadut tengok 400 lebih ni kod dia punya bacaan doa dia Allah Taala terima lebih banyak lagi. Okay? Kita tak tahu. Ha, minyak belantara ada lagi nak Shopee, you know. Ha. Kita tak tahu susur-susur kemas sangat susur-susur saya tak susur-susur kemas ya Allah. Ni ni pada ni. Kan? Kita tak tahu antara 400 orang ni yang Allah Taala makbulkan doa dia. Yang Allah Taala sayang dia hamba dia ni. Hanya ucap bismillahirrahmanirrahim, tiuplah Ya'fu bagi minum, sembuh ya Allah. Sebab tu ini semua berkaitan dengan Allah. Dia tidak berkaitan di atas makhluk. Makhluk ni tak ada apa tuan-tuan, tu, kita ni sebagai mayat lah tu, tuan-tuan. Hidup ni sebagai lakonan sahaja, lakonan sahaja di pentas ni tuan-tuan. Habis lakonan kita, habis skrip kita, kita akan mati tuan-tuan, kita akan dimatikan. Kita akan masuk ke alam sana. Yang nak menjawab kita bukan atas lakonan di dunia ni tuan-tuan. Yang nak menjawab amalan kita tuan-tuan amalan kita ni kena betul. Barulah di sana kita nak menjawab. Tak kisah hidup kita makan sehari 10 kali makan chicken chop ke apa ke Lime chop ke tuan tak akan menjawab soalan di kubur tuan, tuan. Yang nak menjawab zikir kita banyak mana, bacaan Quran kita banyak mana, banyak mana amal jariah kita, banyak mana kita tolong orang. Ini yang nak menjawab dia di kubur ni tuan. Ha? Hati-hati tuan-tuan saya beritahu. Ha? Saya tak sebutlah perawat tu siapa dia siapa dia tuan. -tuan duduk tengok ke ke belakangan ni duduk nampak dahsyat sangat uh, main hari macam-macam duduk cerita orang tu tak betul orang tu tak betul jaga sikit no jaga sikit saya boleh bagi tahu amaran dia jaga sikit uh, jangan kita rasa kita hebat sangat ada orang lagi dahsyat daripada kita hmm? Uh, kalau rasa takut dia lambung ombak jangan berumah di tepi pantai saya beritahu tu tok pernah berobat mentor saya saya tak sempat saya tak sempat masuk shopping benar tu ya no hati-hatilah tuan nak pilih perawat ni pilihlah perawat yang baik ah ha? perawat yang tak cakap hai buruk orang ah ha? tak cakap orang ni tak betul orang tu tak betul ni dak tuan kita ni semua tak betul tuan, tuan tak ada siapa yang kata kita betul hang mengaji kitab ke hang mengajak orang di pondok ke hang mengajak kitab tak tentu hang syurga dak ni kok-kok lah satgi hak menyanyi lagu rock hari-hari tu masuk syurga kot. kita tak tahu amalan dia amalan bunyi dia dengan Tuhan kita tak tahu Betul tu cakap, saya kena kecam dengan pis roya syariah Hanya sebab saya bawa kayu ketika merawat Mereka kecam Tanpa bagi saya peluang memelari Ya betul, betul Tok Kiki Saya pin buang Tok Kiki punya ni Jadi siapa nak merawat pun boleh merawat dengan Tok Kiki ni Antara orang yang saya rasa boleh lah Saya tengok memang banyak juga tip-tip, poin-poin yang diterangkan pada Tok Kiki ni Banyak benda yang bernanfaat Bismillah, saya yang tak Oh, jangan tu lah, jangan, jangan. Dia cara merawat link. No, orang belah Arab ni, dia merawat cara Arab lah. Saya sendiri biasa mengaji dengan, apa, minta maaf lah cakap. Ha? Mungkin orang kata Wahbi lah, ataupun Salafi. Ha? Syekh Abdul Barok saya dapat sertifikat dia. Saya duk ada sertifikat Syekh Abdul Barok Ha? Seorang perawat-perawat apa ni, perawat ruyah lah. Ha? Di tanah Arab ni, di dunia ni, orang kata dia antara orang hebat lah juga. Haa? tapi dia membawa cara tu uh, dia punya ramah-ramah daripada Arab. Ha? Dan mereka ni agak sikit uh, ni nilah, tegas sikit dan mereka ni tak boleh terima cara lain. Saya tak kisah kalau saya mengaji dia semua. Saya tak memburukkan guru saya walaupun dia kata dia ke arah Salafi Wahabi ke, saya tetap tidak memburukkan beliau. Walaupun tahu dia saya tahu dia tidak menerima buah-buah limau apa ni. Saya sebab saya biasa berhujah dengan dia. Ha? Saya hormati beliau walaupun berbeza pandangan saya dengan dia tetap saya menghormati dia sebab apa ada ilmu yang dia mencurah pada saya yang saya ambil dan saya amalkan alhamdulillah ha, ini saya nak beritahu tuan-tuan ha, jadi kita melihat bila kita duduk ni kita melihat cara mereka merawat ni mereka merawat di tanah Arab dan barang-barang yang kita nak dapat ni pun tak dapat di Indonesia ha, jadi itulah kata mereka tak terbuka sangat kadang-kadang contoh juga cara nak merawat ni orang Melayu ni dia ada cara merawat dia sendiri dia ada ramuan dia sendiri dia ada herba dia sendiri herba-herba alami dan ada juga ilmu-ilmu yang diperturunkan oleh tok-tok kita cara-cara guna nak merawat nak ketuk santau ni guna apa ni daun nangka ini semua kaedah kaedah sebab tu kaedah ni tak boleh syirik yang nak syirik bukan kaedah yang nak syirik kita Hatta kita pakai tasbih sekalipun Kalau kita nak syirik, kita syirik tuan-tuan Saya nak beritahu tuan-tuan ha, Kita baca tas tasbih ni orang kata kita duduk berzikir Allah, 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 Allah La ilaha Allah, la ilaha Allah Tapi kalau kita kita ni Kata tasbih ni yang boleh menyembuhkan Itu syirik tuan-tuan, tak kisah benda apa pun tuan-tuan Dia bukan kaedah, dia bukan alat yang menyirikkan Yang menyirikkan tu orang ha, ni tak salah ni tuan, tuan ni tak salah ni. Kayu pun tak salah tuan. -tuan. Siapa nak salah kayu pula syirik. Persipuan nak salahkan kerih pula syirik. Benda ni tak boleh jadi syirik. Mereka makhluk Allah yang sentiasa berzikir kepada Allah Ta'ala. Besi ni dijadikan oleh Allah Ta'ala. Kayu juga dijadikan oleh Allah Ta'ala. Yang nak syirik tu orang. Dia pegang apa pun, tuan. Kalau dia nak syirik, dia syirik. Tapi kalau dia pegang apa sekalipun, itiqad dia betul, tauhid dia betul, tak syirik ya eh, tuan-tuan. Ha, saya macam-macam kayu tu dah tuan-tuan. Ha, di pusat rawatan saya, saya pakai kayu ni, sehari saya pakai kayu tu, sehari saya pakai kayu, ni, saya pakai kayu, ni, saya pakai kayu ni, sebab apa saya nak perbaga satu orang merawat saya pakai cucuk pakai kerih. Saya satu, satu orang merawat saya pakai ini Satu lagi saya merawat saya pakai kain. Ikut suka saya lah. Saya nak merawat saya rasa ok ni saya pakai ni. Eh. Ya. Kan? Sebab apa entah? Itu semua kerja Tuhan lah. Dia nak sembuh. Bukan saya. Ya. No? Sungguh kita ada Herba alami kita sendiri. Merawat betul. Betul lebih tua daripada ilmu. Ya. Betul dahsyat syar. No, betul. No? Iban no? Betul ni bagus. Betul yang berlandaskan hukum syariah. Ha? Yang berlandaskan hukum syariah yang tidak melanggar pada hukum Allah. Petua-petua, ha, jangan petua-petua yang Merosakkan akidah. Ha, itu tak boleh. Ha, merosokkan akidah ni, tak kira kalau petua tu baik sekali macam mana pun, kalau dia rosakkan akidah kita, kita tak boleh amal. Tapi kalau hanya sekadar petua yang tidak bersangkut dengan akidah kita, insya Allah tak ada masalah. Ha, no? Ha. Jadi, saya nak buka soalan kepada tuan-tuan. Ha, itu saya dah beritahu lah penerangan nak jumpa orang ni macam mana. Ha, Sapa-sapa perawat kita saya dah beritahu semoga faham lah tuan-tuan boleh tengok balik live tadi pergi awal eh. boleh tengok pada awal tadi tuan-tuan kenal lah perawat-perawat tuan-tuan siapa dia tidak ada siapa hebat tidak ada siapa pandai tuan mungkin hanya saja dia punya dia punya pengalaman sahaja lama mungkin nak banding saya mungkin saya dengan Ustaz Rosdi Ustaz Rosdi lama lagi nak banding saya dengan siapa-siapa mungkin saya lama sikit dia hanya pengalaman merawat saja yang lama. Tapi hakikatnya kami tak ada apa pun yang sembuh Allah Ta'ala sahaja. Tuan-tuan, insyaAllah. Tuan-tuan, macam mana nak berusaha dengan tu? InsyaAllah boleh, itulah WhatsApp. Kadang-kadang saya ada, kadang-kadang anak buah saya yang buat. Kadang-kadang orang marah saya, apa lah, Tuk Singal ni tak duduk kat pusat rawatan, duduk pergi merata, bagi anak buah dia berat. Ha, saya nak ajak tu pada tuan-tuan. Jangan main kerana saya nak berubat dengan saya. Saya ada apa? Saya ni tak ada apa. Saya ni orang yang berdosa. Saya ni banyak dosa yang tuan-tuan tak tahu. Jadi saya bagi berubat dengan anak buah tuan-tuan. Nak beritahu tuan-tuan. Bukan saya yang menyembuhkan. Ha, anak buah saya pun dia minta Tuhan Allah Ta'ala sayang dia. Kerana amalan-amalan khusus dia. Sembuhlah dengan ni. Alhamdulillah. Ha, itulah kadang-kadang saya pergi insyaAllah. Yang pemain bola pegang kayu. <laughs> pegang buluh macam kayu tu. Tak kata syirik pula tu. Ha, itulah masyarakat kita ni pelik. Tuan. Duk kaluk sangat dengan hak duk berobat ni, Yang duk mai buat konsert merapu, merapek tak bisa duk kata pula, tak bisa duk lawan pula. Kita pula pi lawan pula hak duk buat konsert tak tentu halah ni, depa pula marah kita. Apa tu? Ha, kita zaman dah moden ni kena lu moden sikit kepala otak kita. Oh, sampai macam tu pula. Pusat rawatan tu tak pernah. Pusat rawatan saya di, di Bidung Kedah. InsyaAllah. Ya. Biasanya kayu tas. Haiwan takut dengan kayu tas betul tu. Ha, tas ni orang asli pakai. Sebab dia potong. Dia potong hutan. Tapi tanya kita buat apa kita tak tahu. Jadi kita tanya orang yang lebih tahu, tanya orang asli. Sebab apa kayu tas ni orang apa apa ni binatang-binatang -bina takut ular ke apa gajah pun takut. Nah dia tu sebab tu saya kata setiap tumbuhan Allah jadikan ada dia punya khasiat. Nah, jangan kita mungkiri khasiat yang Allah Taala jadikan. Nah setiap Allah jadikan pada kita ada khasiat tertentu dia. Hatta buah stroberi sekalipun. Nah. Hmm. Saya pergi jumpa dengan anak buah Tok pun okey. Alhamdulillah tu Syami Sinar saat No? Macam mana merawat dengan anak buah saya boleh komen sikit tak? Ha, kalau anak buah saya buat tak betul bagi tahu saya nak tiba-tiba dia. No? So, aku dia pergi pegang perempuan tak tentu hala ke. Ha, dia pergi cakap benda-benda tak elok ke bagi tahu saya benda saya nak tiba bang dia. No? Ha, sebab itu saya mengajak anak, -anak buah saya yang dalam dalam bidang rawatan ni adab lebih penting tuan-tuan. Ha, adab lebih penting daripada segalanya. Tak kelak melambak ada sorry salah orang betul tu tok macam mana pula kalau kita ada perawat susah nak kawal emosi dia tak stabil tu ha tak, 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 nak macam ni seperti dispersion dan sewaktu dengannya tapi dia ni perawat oh, ha, kena hati-hati kalau dia ada masalah depression, dia ada masalah emosi terganggu ni hati-hatilah jangan merawat lah sebab dia buat lebih kurang kita dia terajang kita pula ah ha, pening orang yang berselawat dan zikir pun duk kata sesat zaman ni ya betul tuan-tuan no, noh orang selawat pun kata tak betul kan ha, hmm. Lagi satu. Ha, saya nak beritahu point. Ingat ni nak beritahu. Ya. Kalau perawat tu lelaki, dia boleh mandikan pesakit dia lelaki. Ini saya nak beritahu ni. Ha, bukan mandi bogeh. Okay, nah. Mandi tu maknanya dia nak mandikan pesakit dia. Boleh. Tetapi kalau perawat ni, bomo ni lelaki, dia nak mandikan perempuan. Hati-hati tu. Ha, jangan. Bahaya. Boleh mendatangkan fitnah. Ha? Nak mandi perempuan ni bagi suruh laki dia lah pergi mandi. No? Ha, jangan pergi bagi lak, perawat lak, pergi lah perawat pula pergi jurus kepala lah lagu tu walaupun pakai baju apa semua kena ayang ni tuan-tuan tu, dia akan nampak bentuk badan. Ha, jadi benda-benda macam tu jangan. Mak ha, saya nak bagi tahu ni. Ha? ada kita tengok ada perawat duk semang kemas juga tapi dia duk bagi mandi perempuan juga. Kita tengok tuan. Ha itu semua tak boleh. Ha, tak boleh tak dibenarkan. Hmm? Ambil pesakit perempuan ni perawat pula pergi bagi mandi. Walaupun ada mukhrim tu tetapi ingat sebab tu kita adab bila bagi mandi. Air kena baju, dia akan jadi sempit. Dia akan ternampak bahagian-bahagian tertentu. Janganlah kalau boleh jangan buat benda macam tu. Suruh buat ramuan-ramuan elok nak bagi mandi, suruh ab, suami dia pergi bagi mandi. Ha, suami dia tak apa dia nak mandi tak pakai baju pun tak apa tak ada masalah. Itu lebih baik. Ha, itu lebih baik daripada seorang perawat lelaki ni bagi mandi pesakit perempuan tu siapa ajak ni lah, saya pun tak tahu Ah, ha? saya ajak ni lah, saya pun tak tahu nak bagi mandi suruh so orang Ah ha? ahli keluarga dia bagi mandi ataupun dia boleh mandi sendiri ha, tapi kalau lelaki budak boleh perawat lelaki nak bagi mandi tak masalah saya pun tak semua orang saya bagi mandi di pusat rawatan saya ada kes tertentu saja mungkin santau yang teruk baru saya kata saya akan mandikan dia ha, lelaki lah kita mandikan dia ya. duduk menghadap kiblat pakai kain tutup semua orang kita baru kita pergi mandi dia kalau perempuan macam mana sekali teruk sekali macam mana pun suami dia lah hanya boleh pergi mandi dia ha, jangan kita pula tok, tok bomo nak lah pergi pergi mandi juga Ah, ha, ustaz-ustaz nak lah pergi, -pergi mandi ha, lah satu macam yang nanti naik nah ha, bagi mandi satu macam yang naik ada ha, nampak tu macam yang buah dok mai Ah, ha, tok bomo mesti pening satu macam yang ada lah. hilanglah segala bacaan macam dia ha, itulah start itulah akan jadi masalah sebab tu perawat ni cukup bahaya, orang tuan-tuan. Pertama sekali kena jaga amalan dia dengan Tuhan. Jangan dia kena jaga amalan. Bukan senang nak jadi perawat tuan-tuan. Hang lupa sikit lah. Hang silap sikit lah hidup hang. Dia tu hang duduk tunggu tu. Hang jin-jin duduk tunggu ni nak hantam hang ni. Oh banyak. Jangan ambil Daniel, anak buah saya. Duduk sengah tuan jawab soalan saya. Bagi soalan ni. Saya saya jawab. Tu anak buah saya. Daniel, baru ni muntah darah. Baru kelak darah muntah. Ha, lepas tu saya tak ada. Siapa yang merawat dia? Abang Syah. Ha, Kandang Syah kita pergi merawat dia. Masa merawat buat keluar tu. Bila keluar tu dia muntah sekali. Dia buat keluar tu muntah tu. Orang test dia. Pintu belakang macam orang ketuk bagi. Pung Macam orang mengamuk. Ha, sebab tu sebab apa? Ha, lepas tu dia ni main jumpa saya. Saya tak balik dia ni. Ha, mungkin dia ada tertinggal apa-apa. Ke amalan dia. Ke dia main-main dengan -main, orang apa. Ada ha, dah leka sikit dengan amalan. Ha, jadi macam-macam. Ha, bukan perawat ni dengan main-main tu kan. Kan? Ha, nak tanya orang saya macam mana, saya buka kata saya bagus, tak, saya tak bagus. Tanya isteri saya, ha, jumpa isteri saya. Ha, kok nanti saya mati, bila-bila saya mati. Kan? Ha, boleh tanya apa tu sengah duk buat. Ha. Hidup ni tak sopa orang macam orang biasa lah. ha, dia kena lebih sikit lah amalan dia tu. Amalan zikir dia, amalan khusus dia, baca amalan-amalan tentu. Untuk menghadang diri dia dulu. Sebab dia nak merawat orang ni, bahaya. Sebab tu benda tak boleh silap sikit kadang-kadang. Saya ni kena buat silap sikit, lolak sikit, jadi macam-macam. Saya -macam, tak boleh. Kadang-kadang kita pun teri juga nak jadi lolak macam orang. Nak jadi lolak tapi tak boleh entah sebab apa. Kita ni ditegur terus. Ha, kena terus. Buat lebih kurang ya. Hmm. Saya sampai, saya sakit dulu, sakit ni tak boleh. Jadi kita tahulah diri kita ni macam mana, kita kena jaga. Perawat ni dia kena jaga amalan dia betul-betul tuan-tuan. Ha, dia kena jaga amalan dia, bukan senang tuan-tuan. Boleh tak kita berubat? Kerasukan dengan orang bunian. Buat apa nak berubat dengan orang bunian? Buat apa kita nak berubat dengan orang punya Sedangkan Allah Ta'ala jadikan kita ni sebagai khalifah yang betul Khalifah yang nombor satu Manusia ni sebaik-baik kejadian Allah Ta'ala Sebaik-baik kejadian Allah Ta'ala Mereka hanya makhluk Tak ada masalah kalau mereka main jumpa kita ke apa ke Mereka nak menawarkan pertolongan Tak ada masalah Kena dengar ni dok Kalau jin tu no. Ok dengarlah. Kalau jin main, main menawarkan bantuan untuk kita kita nampak kadang-kadang kita nampak jin tu mai menyerupai bukan daripada bentuk asal lah. bentuk asal dah siapa pun tak boleh nampak hanya menyerupai dia menyerupai wanita ke dia menyerupai tok ah tok syekh ke apa ke dia berkata aku datang ni nak membantu kamu nak merawat kamu macam mana kita nak kata kita nak kata tak boleh ah ha, dia ada perkataan lah kita boleh kata aku tidak menyuruh kamu dan aku tidak menghalang kamu jawab yang tu saja sebab ni ada cerita dalam hadis Nabi. Ha? ha, golongan jin datang nak bantu Nabi, Nabi hanya jawab macam tu saja. Aku tidak menyuruh kamu dan aku tidak melarang kamu. Ha, terpulang pada dia, Dia nak bantu kita ke, dia nak rawat kita ke, mungkin dari segi amalan kita bagus ke, dia tertarik dengan amalan kita ke, mungkin kita biasa, kita tak tahu alam sana, ha? mungkin kita buat kebaikan ke terkena ke bangsa jin dia ke mungkin kebaikan tu sampai pada bangsa jin ke dia nak balas jasa tu tak tahu macam mana. dia nak menolong bibik dia. Dan kita tak payah larang dia, dan kita tak payah suruh dia Kalau kita suruh, ha dia startlah satu benda yang lain. Suruh dia akan jadi lain. Dia ada timbal balas dia. Ha suruh pun. Kan? Ha suruh buat kerja mesti mau duit. Contoh saya suruh Tonton buat kerja Teman pokok, takkan Tonton buat kerja ikhlas. Mesti saya nak kena bagi upah. Ha, itu sama juga jin Kalau kita menyuruh dia Mesti ada upah dia ha, Itu tak boleh ha, Jangan kita meminta pertolongan Daripada surah jin ayat 6 pun ada Wa minal insi nabi rijali minal jin ni Fadha Jangan kita minta pertolongan Pada jin-jin ni ha, Kerana menambahkan kesumungan Jin-jin ni tersebut no? Hati-hati ha, Dia nak berubah Bibi kat dia Ha, kalau dia nak bagi pertolongan kepada kita Kalau nak bagi pertolongan kepada siapa-siapa bagi dia. Biar tak dia. Kalau kita nak berhubung dengan alam mereka boleh tak ada masalah nak berhubung dengan alam mereka. Tapi jangan kita pergi jadi dah sudah. Baiklah kita nak berhubung dengan mereka, kita nak apa sekali pun tuan-tuan kalau kita ada ilmu macam seperti begitu. Bagi tahu sebab tu kita benar nak menjadi ilmu-ilmu macam tu kita kena tahu kita kena kuat. Kita kena beritahu aku ni khalifah. Aku ni sebaik-baik kejadian dan aku tidak menghina kejadian kamu. Ha, kena bagi dia faham. Oh, manusia ni khalifah kami, kena ikut dia ha, Jangan kita pula wahai bunian macam mana nak ikut hang, macam mana nak ah ha, tak boleh lah. Ha. ha, tak betul, no. Ha, kita nak rawat, kita nak berhubung dengan mereka, kita kena tahu kita ni macam mana. Sebab tu benda-benda macam ni saya tak boleh cerita dalam live. Benda-benda ha, macam ni kena belajar. Mungkin setengah orang tak faham. Boleh datangkan fitnah pada saya balik. Uh, dia kena mengaji benda bab-bab benda, benda ni. Uh, nak berhubung dengan mereka alam sana tak ada masalah tetapi kita kena tahu di mana toknya kita tu. Jangan sampai kita menjadi suruhan-suruhan jin ni. Uh, sepatutnya jin tu Kena dengar apa yang manusia cakap. Sebab apa kita ni khalifah. Uh, jangan sampai kita pendengar kita pula pendengar depa punya ni. Ingat, sebaik kejadian adalah manusia. Belajarlah ilmu, kamu akan tahu rahsia diri kamu sendiri. Rahsia dalam diri ni cukup banyak tuan-tuan Allah jadikan kita ni cukup hebat tuan-tuan Nak hebat dia macam mana Kena mengaji ya? Kena tahu lah apa fungsi kita ni Dalaman kita ni apa yang kita boleh tahu Kalau kita tahu segala kunci-kunci rahsia ni Kita tahu tuan-tuan Kita lebih hebat segala daripada segala-galanya segala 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 segala. Hatta binatang pun akan tunduk pada kita Sebab tu orang tua dulu Orang oh, asli ke tak kisah tuan-tuan Mereka ada ilmu tuan-tuan Dan menyebabkan binatang buah pun takut pada mereka mereka kenal dari mereka siapa dia Sebab apa mereka tahu Manusia ni sebaik-baik kejadian Dia sebaik-baik kejadian ni Dia ada power dia sikit Dia ada power yang Allah Ta'ala Cuma kena taulah macam mana Nak guna dia macam mana Nak menyebabkan binatang-binatang yang lain Hatta jin ni akan tunduk pada mereka tu ha, InsyaAllah Kalau buang sakar tu boleh masuk balik ke sakar tu tu Boleh mai abu Masuk saka ni maknanya bila kita dah buang segala ikatan perputus-perputus perjanjian dengan kita dah buat pemutus dengan janji dengan jin ni semua. lepas itu apabila dah putus semua segala tiba-tiba kita pergi panggil dia pula, wahai saka aku. Contoh, wahai saka aku yang telah ku buang dahulu. Datanglah kamu. kembalilah kamu. Berdampinglah kamu dengan ku balik. Ha? Sebab aku memerlukan pertolongan kamu. Maka Jin tu akan datang kembali Sebab apa kita meminta pertolongan balik Sebab kita dah putuskan perjanjian Apabila kita putuskan perjanjian Dan lepas bila kita putuskan Kita nak sambung balik kontrak perjanjian tu Maka akan tersambunglah kontrak perjanjian yang baru Walaupun benda yang sama itu menyebabkan kita akan ada perjanjian-perjanjian yang baru Akan menyebabkan gangguan-gangguan sakar balik Kadang-kadang dah -kadang teringat ada ish. Malah lah saka aku dah ni kan bagi gue habis ya. Eh? kena hati-hati dalam tu. Manusia ni sempurna sebab baik jalan tapi lemah. betul Kita lemah sebab kita tak tahu lah. Kan? Bila kita dekat insyaAllah. Kawal binatang lah, kawal jin lah. Tok sah percaya cerita dongeng sangat tu. Hai. Mak derih kamu ni tak tahu ni. No. Ha, saya rasa minta maaf lah mak derih. No. Saya rasa sekat kamu. Hmm, tak ada cerita dongeng eh. No yang dongeng tu kita sebab kita tak tahu tak bisa pergi cerita tok tok apa tok tok kita tu amalan-amalan pun macam mana Ya, kita duk kata dongeng apa tu hak duk buat duk buat apa tu. Ah. Uh, orang panggil apa tu? tu hak duk belah rimau, belah singa lah, sarkas, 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 noh. Pasal apa singa rimau boleh takut ke demo? Cuba kita pula pergi ambil tempat depa ha, habis kena ngap begitu ya. ada teknik dia ya, tuan-tuan, ada teknik dia, ya. ada kayu yang dia perlu pakai tu, ha, mungkin menyebabkan singa ke ni takut. Dia ada lah cara dia tuan-tuan. Sebab tu kata kita ni sebaik-baik kejadian. Kalau kita tahu, kita belajar tuan-tuan, no? kita belajar benda-benda tu, kita dapat lah ilmu dia. Ha, ni kita pergi belajar bahagian engineering. Tapi kita nak komen dalam bidang rawatan tak kena lah. Contoh tuan-tuan, orang tu dia pomen. Pomen kereta. Dia nak pergi cerita bahagian hak cerita doktor. Mana nak kena? Cuma doktor lah. Dia nak pergi cerita bahagian pemain. Mana kena tuan-tuan? Tak kenal lah. Ha, dia nak cerita saluran pernafasan ni. Ada saluran dengan jantung apa semua. Nak pergi cerita pasal bahagian kereta pula. Pening pemain-pemain tu sebab apa? Itu bukan bahagian, itu bukan bahagian kamu. Bahagian kamu doktor buat kereta doktor, doktor. Kalau kita semua benda kita nak tahu. Semua benda kita nak buat tuan-tuan. Ha, maka tak ada lah orang kerja doktor. Tak ada lah orang... Ah ha, ni semua kita boleh buat sanggup tak sebab tu manusia ni dia terbahagi ke banyak benda. Dari segi kaum pun dia terbahagi, dari segi bangsa pun dia terbahagi, dari segi pekerjaan dia pun dia terbahagi, dari segi kepandaian dia pun terbahagi. Tak semua orang boleh buat semua benda. Kena faham hakikat manusia ni. Kalau kita faham hakikat kita manusia, barulah kita tahu, "Oi, aku ni macam ni rupanya. Aku tak boleh nak menguasai semua benda." Haa no dulu dah sahut cabaran tu. Ah, ha, tak tak sahut sampai hari ni, no. Jadi bila kita tahu manusia ni aku ni hakikat yang mana satu, ha, jadi kita takkan ada iri, -iri hati dengan setiap makhluk yang lain. Ah, ha, bila kita tak tahu hakikat kita ni, kita duk jadi iri, iri hati, tuan-tuan. Kan? -tuan. Ah, ha, bila kita tak tahu hakikat kita ni siapa dia, sebab tu kita jadi iri hati dengan orang. Orang boleh pakai Mercedes. Oh, what, dia boleh pakai Mercedes. Eh? Saya Aku duk pakai Saga ni. Kan? Ha, sebab hang tak faham hakikat hang siapa dia. Hang tak tahu kaji hang dua hang siapa dia. Hang Allah Taala bagi kepada yang hang tak ni. Tapi hang tak guna kepada yang hang tu, hang pi buat kerja lain. Tapi tu hang gaduh gaji hang tak cukup. Hang gaduh hang tak dia pakai. Dia tu Allah Taala bagi jadi dia memang dengan keadaan dia. Dia tahu dengan kesempurnaan dia apa benda yang dia boleh buat menjadi maka dia gunakan kepandaian dia tu maka jadilah kehidupan dia. Boleh dia nak pakai Mercedes ke nak pakai van ke kita ni kadang kita tak tahu kepada yang kita tahu mana tuan. Kita tak tahu sebenarnya kita ni ikut ikut orang. Orang ni kerja ni kita pun nak kerja tu. Orang ni nak kerja ni kita padahal kita tak sama dengan orang. Ada persamaan, ada persamaan. Mungkin semua orang ada boleh kerja kilang, ada orang boleh kerja kilang, dia akan kerja 20 tahun, 15 tahun, ada kerja sampai dia pencin. Ada orang dia tak boleh kerja kilang, dia masuk kerja kilang 2 minggu, 3 minggu dia keluar, berhenti, dia tak boleh, dia boleh nak buat lori. Dia tak boleh kerja dengan kongkong. -kong. Itu nak kata hakikat kena faham manusia. Bila kita faham apa hakikat kita, apa kehendak kita, apa kita ni manusia ni macam mana, kita takkan ada iri hati tuan-tuan. Oh dia lebih ni sebab dia buat kerja teruk, dia tak cinok malam. Aku boleh cinok malam, aku boleh duduk dengan anak bini aku. Oh dia boleh pakai lebih sikit daripada aku, dia tak ada rumah selalu. Dua minggu, empat minggu, ah, satu bulan, dua kali, tiga kali, orang oh, dia ada rumah. Aku tetap hari ada dengan anak bini. Nampak? Hidup ni adil tuan-tuan. Kalau suruh dia tu yang duk duk iri hati dia kita tu buat kerja macam kita, dia tak boleh buat eh tuan. Dia tahu oh, aku tak boleh, aku tak boleh tinggal nak bini aku, lebih sari pun aku tak boleh. Ah ha, itu kata. Ha itulah kata kita ni manusia tu kita jangan duk iri hati ke orang, kita tak tak boleh jangan. Kita walaupun dia kaya, kita kena tengok kehidupan ni kita tak boleh buat kerja macam ni. Kita ni Allah Ta'ala bagi kita kemampuan kita Takak ni, kita syukur banyak-banyak. Banyak sebab tu kita kena bersyukur. Hmm. Tak usah layan lah Si Nur ni Untuk orang dah panggil pun Dia nak macam tu lah Macam ni Tak usah layan lah ha, Bagi saya Orang macam ni Layan pun tak guna tuan. Ha, buat sakit jiwa je Habis fikir dia no? Satu hari dia akan gelong Sendiri dia ha, Habis dia dah Kita doa dia Tok Abda beza Rawatan yang Harga yang tinggi Dan rawatan ikhlas ha, Itu beza dia Tentang Perawat tu lah Dia macam ni tuan. -tuan. Kita merawat Sesuatu benda ni kalau ikut dalil kita boleh ambil duit seorang perawat tu boleh tak harga dia dia nak cah berapa dan ada perawat dia tak mau dia buat ikhlas sebab apa ada rezeki dia dia percaya rezeki dia akan main juga walaupun ikhlas orang akan bubuh juga duit itu terpulang kepada perawat tu sendiri macam mana dia tak jadi kesalahan cuma kesalahan dia apabila mengambil suatu upah tu menyebabkan kesusahan orang, menyebabkan orang tu menjadi susah nak bagi. itu satu benda masalah Ah letak harga ni boleh tak? Tapi kalau letak yang melampau batas ni, sekut orang tak mampu. Nak menyusahkan orang. itu tak boleh lah Hidup pemak air kopi hanya pahit dan manis bertemu dalam kehangatan. Ya betul tu tok Liman tok Putih. Bahasa bagus tu. Sidang kalam dah memukakan teknik tarik duit. Ya, tarik duit tu. Dah beritahu lah Ustaz Rusti pun. Kita teknik. Kan? Minum dulu untuk penat untuk cakap ikhlas hati. InsyaAllah tak ada masalah. Dia nak ikhlas ke? Dia nak letak duit ke? Terpulang tuan-tuan. mungkin dia rasa ilmu dia ni mahal. jadi dia letak duit. tapi kalau letak duit yang sepadan sepatutnya tak ada masalah lah. Tak jadi isu lah. bagi saya. kalau dia letak rawatan dia Kereta ni saya nak merawat ni. Ha, Sebelumkan 200 300 200 ringgit RM150 uh, ha, RM100 ha, Itu terpulang kat dia lah Sebab apa tuan-tuan tuan pergi klinik pun tak ada lagi ya, klinik rawatan ikhlas uh, ha, Pergi klinik biasa ni pun dia nak pergi ubat pun dia cah juga ha, ni, Klinik ni RM50 uh, Pergi klinik lim dia bagi RM100 ha, Pergi klinik Maria ni dia bagi RM80 Dia tak sama dia Tengoklah ubat tu macam mana Kemahit apa yang dia check kita Begitu juga nak rawatan Islam pun sama juga Dia nak tak agak tak ada masalah Tapi saya Sampai hari ni saya hanya meletakkan rawatan ikhlas insyaAllah ha, Kecuali saya pergi tempat jauh-jauh lah Kena beritahu tuan-tuan Kita duk buat ikhlas ni kita kena beritahu balik eh. tak boleh ha, Saya dah pergi jauh-jauh ni Saya kena beritahu lah Duit minyak saya, tool saya, tempat penginapan saya Kena sediakan lah ha, Duit ikhlas juga tuan-tuan Saya kena banyak kali lah Ikhlas saya teruk saya tuan-tuan no? ha, Bagi ikhlas Rumah, minyak, penginapan semua kita sendiri Bagi RM50 tak cukup tuan-tuan Abang tuan terang buat apa saya nak pergi Nak berus, buang buang duit saya pulak tuan Memang saya nak tolong orang ikhlas Tapi sampai petak hati fikir langsung Pening kepala saya orang kan? Kita pun bukan duit tak harga apa tu Kita pun buat rawatan ikhlas Ada orang yang tak faham macam tu Sampai tahap macam tu pun Betul yang ni main saya bisa kena ha, ikhlas ikhlas orang ikhlas Memang tak apa lah kita ni main main nak buat kita boleh pergi dah tempat tidur. Tapi kita pergi cari tidur hotel sehari dua. Nak berubat dia dua hari. Nak beranak ramai. Ha, dah kita ni itu bagi RM50 Penin saya Makan pun kita ni hmm, Masalah lah Itu ha, masalah, ha, Jadi Semua nak frame mampu ya Ayah putih tu no? ha, Jadi macam kita pergi jauh ni Kita akan letak sikit lah Saya beritahu lah ha, Saya nak pergi ni sini Berapa tu saya ni tuan tu lah Saya bu -bu buat isi Apa kelim Apa bayar aku ha, Itu mudah lah Saya tak mau tak Aku tu Apa fikir-fikir tu Saya main dari pinin Nak fikir ni Berapa aku saya Saya nak tidur Saya nak makan nak merawat hangpa apa tu saya nak balik balik kuasa saya. Ha, itu saja. Ha, lain tu ikhlas lah nak bagi duit lebih hang tu tu ikhlas lah. hang. tapi bagi saya lepas lu hak bab bab eh, ni perjalanan saya ni minyak kereta apa semua ni. Mah tu lepas alhamdulillah tak apalah. Ha, tak rawatan nak bagi 50 pun tak apa tak ada risau Tapi bagi lepas lu penginapan nak tidur atau mana tu bagi lepas. Hmm, semua ikhlas paling kepala saya pun noh. Berak pun lima rupang ha. Berak pun tak ada ikhlas ni tuan-tuan. Berak pun ada lima rupang. No. Ha, tempat ni dah seringit dah berak pun dah seringit dah tuan-tuan no. Ha, tu sudah so cerita berak ikhlas. Ha, dulu pun dia berak ikhlas. Lah ni nak berak pun tak ikhlas tau. Ha, kena bayar dulu seringit. Ha. ha. walaupun duduk di hujung-hujung tanduk dah tuan-tuan. Ha, kena buat keluar ketat-ketat buat keluar kat seringit baru boleh masuk. Kalau tidak beraklah seluar. Masing-masing kena faham ambil lah, ambil lah takkan dah nak jemput main berobat pun kena. Ya betul. Hari itu saja lah kot saya ingat pada petang ni. Oh, eh, saya dah terang dah tuan-tuan lebih lanjut. No, oh, terangkan tuan-tuan bagaimana perawat. Nak cari perawat yang mana yang okey, yang mana tak okey. Jangan dan juga saya nak beritahu kita jangan cepat menghukum orang seorang tu. Oh, jangan menghukum orang seseorang tu tuan-tuan. Oh, jangan menghukum. Jangan kita cepat jadi hakim tuan-tuan Sebab apa? Kadang-kadang kita tak nampak diri kita ni yang tak betul Tapi kita duk jadi hakim kat diri orang Sepatutnya kita jadilah hakim untuk diri kita dulu Nilailah diri kita dulu Hukumlah diri kita yang tak betul ni ha, Supaya kita menjadi yang betul Jangan kita duk pergi hukum orang ni tak betul Orang ni tak betul ha, Ingat sikit Sama-sama ha, lah kita muhasabah. Saya pun sama tuan-tuan ha, Kita nak berubah ha, Kena ke era fasa berubah sama-sama Uh, dulu mungkin saya ada guling uh, Mungkin saya ganas sikit dulu uh, Tapi saya dah main pasal saya nak berubah lah uh, kita nak berubah pelan-pelan kita nak ni tapi itulah dugaan banyak sikitlah bila kita nak cerita berubah ni dia akan main dugaan dia banyak, banyak sikit. Tok Singa kalau main berjalan insya alam WhatsApp doh insya-Allah insya-Allah. Uh, saya kalau boleh saya nak berjumpa dengan tuan-tuan no? Kalau semua saya nak berjumpa dengan follower saya ni kalau boleh yang seronok saya nak jumpa tapi kita masalah tak tak mengizinkan. InsyaAllah nanti kita akan buat roadshow Kita akan buat rawatan-rawatan roadshow ha, Macam polis pula lah Masih kena tangkap roadshow kan ha, Kita akan buat ni lah ha, Rawatan-rawatan di setiap negeri-negeri InsyaAllah ha, Buat di Kelantan, buat di KL, Terengganu, Negeri Sembilan, Johor ha, Perlis pun Kita masuk ya. Eh. <coughs> kita buat rawatan insyaAllah sama-sama insyaAllah ha, Baru kita boleh jumpa dengan orang yang nak berawat ni insyaAllah Orang yang sakit ni insyaAllah Semoga adalah kesembuhan yang datang datang pada Allah bukan pada saya insya-Allah. Terbaik itu padu dan mantap penjelasan tuan ajak. Ya, saya bukanlah bagi tahu mana semua saya kongsikan nak mengenali seorang perawat tu macam mana, nak mengenali apa sakit apa ni, orang yang nak rawat bomoh ke perawat ke ustaz ke tak kira apa tu. Dia perlu ada kriteria ah. Ha? Dia perlu ada keciri-ciri yang saya sebutkan tadi tu. Ha? Bagaimana dia merawat bacaan dia. Ha? Cara dia sentuh pesakit. Ha? Cara dia diri dia tu macam mana dok buruk orang tu buruk ha? ustaz sekali pun dok cerita orang tu tak betul orang ni tak betul tak ada kan tuan ha tak suruh pergi melawat orang-orang macam tu orang macam tu kalau kita pergi melawat mendatangkan fitnah kepada orang lain buat apa seronok orang lah, tuan saya tanya tuan ha? walaupun dia ustaz ke dia apa saya tuan tapi dok cerita oh pusat rawatan tu tak betul orang ni tak betul orang berubat lagu tu tak betul mendatangkan fitnah kepada saudara dia sendiri itu orang macam tu kita pergi melawat tak usahlah tuan pergi tinggal bang lah Hati-hati lah ha? Jadi hati ha, itu saya saya dah beritahu dah tip-tip lah -tip tuan-tuan Apa-apa pun tuan-tuan sendiri lah menilai seorang tu InsyaAllah ha? Itu saya daripada saya Sesudahi wa bilahi taufiq wa hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mohon ampun dan maaf jika ada salah dan kata-kata saya Yang mengguri hati Yang mengsakitkan hati tuan-tuan Saya bercakap apa yang benar Yang tak benar tu daripada kelemahan diri saya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh